Okay, Assalamualaikum. Hari ini kita akan tengok pula second order differential equation untuk the applications. Okay. So kita sebelum ni dah sentuh berkenaan macam mana kita nak solve second order differential equation menggunakan method undetermined coefficient dan juga variation of parameters. Dan hari ini kita akan tengok dia punya application. Okay, in terms of mass on a vibrating spring dan juga flow of electric current in a simple series circuit. Okay, so untuk the first one for mechanical vibration, okay, so the model is given by, okay, this one kita dah tengok lah dalam kelas. Okay, so untuk first one, M d kuasa 2x per dt kuasa 2 tambah b dx per dt tambah kx sama dengan ft. Okay. Bila ft tu tak sama dengan kosong, maknanya kita solve menggunakan non-homogeneous equation. Okay. So sekarang kita tengok dari segi mechanical vibration pula. Okay, in terms of mechanical vibration, M ni stands for mass. Okay, B adalah untuk damping constant, K adalah untuk spring constant, manakala Ft adalah external force. Sebelum ni kita kenal sebagai Fx semua tu sebagai function. Sekarang Ft adalah external force. Okay, so tadi kita dah tengok kepada model untuk mechanical vibration. Okay, so kita boleh tengok kepada apabila Ft iaitu external force tu adalah kosong ataupun bukan kosong. Okay, kalau Ft adalah kosong, so kita boleh anggap equation tu sebagai free vibration. Okay, kalau Ft tu ada value selain daripada kosong, so itu adalah untuk force vibration menggunakan cara untuk kita nak solve dia adalah menggunakan non-homogeneous solving method lah. Okay, so sekarang kita tengok dia ada 4 condition di mana, okay, contoh di mana nilai Ft tadi, external force tu adalah bersamaan dengan kosong. So sekarang kita gunakan so ia adalah bersamaan dengan homogeneous equation lah. Okay, free vibration. Okay, for the first one, okay, bila Ft kosong, okay, iaitu free vibration, dan apabila B pun sama dengan kosong, maka itu adalah dikenali sebagai undamped free vibration. Okay, so the equation disebabkan sekarang B pun value dia kosong, Ft pun value dia kosong, so the equation akan jadi macam ni lah. M d kuasa 2x per dt kuasa 2 tambah kx sama dengan kosong. And then the next one, kalau Ft, external force tu tak ada, iaitu free vibration, tetapi B, damping constant tu ada value selain daripada kosong, so itu dipanggil sebagai damped free vibration. Okay, so dia punya equation akan jadi M d kuasa 2x per dt kuasa 2 tambah B dx per dt tambah kx sama dengan kosong. Okay, so the next one, kita tengok kepada condition di mana Ft, external force tu ada. So maknanya ada, so dia adalah force vibration lah. Okay, so sekarang kita dah tak boleh menganggap dia sebagai homogeneous sebab dia ada sekarang ni dah ada value untuk Ft. So sekarang kita kena solve pakai non-homogeneous method. Okay, maknanya kita solve dulu homogeneous equation, and the next step kena solve for non-homogeneous. Okay, so the first one adalah di mana, okay, sekarang force equation ada value daripada kosong, iaitu Ft. And then kita tengok keadaan di mana B iaitu damping constant tu sama dengan kosong. So equation mechanical vibration tadi tu akan jadi M d kuasa 2x per dt kuasa 2 tambah kx sama dengan Ft. Okay. Dan apabila nilai B tu adalah selain daripada kosong, iaitu B tidak sama dengan kosong,
So, equation tersebut akan dipanggil sebagai dampened forced vibration. Okay. So, the equation akan jadi M dikuasa 2X per dt kuasa 2 tambah B dx per dt tambah Kx sama dengan ST. Dan perlu diambil perhatian di sini bahawa for every cases, kalau omega equals to square root K over M, then kita boleh dapat frekuensinya bersamaan dengan F sama dengan omega per 2 pi. Okay? D kuasa 2Y per dt kuasa 2 tambah 6 dy per dt tambah 13y sama dengan 0. So maknanya apa? Kalau ft ni sama dengan 0 and then p ada value selain daripada 0, so maknanya itu adalah equation untuk dampened free vibrations. Okay, so katakan kita nak cari equation of motion untuk dampened vibrating spring ni dan juga frequency of the oscillation. Okay, so first of all kita kena tengok equation ni. Okay, so equation ni ada D kuasa 2Y per dt kuasa 2. So, dia adalah second order homogeneous equation. Okay. Okay, so sekarang, okay, saya lupa nak letak initial condition tadi. Okay, katakan diberikan initial conditionnya adalah Y0 adalah 1, Y prime 0 pun 1. Okay, so equation ada, initial condition pun diberikan. So untuk mencari solution sama dengan dalam second order differential equation yang sebelum kita masuk ke applications hari ini, first of all kita kena guna characteristic equation. Okay, characteristic equation. Okay, characteristic equation macam mana? So sekarang ni basic characteristic equation, sebelum ni kita dah tahu dah dia adalah AM kuasa 2 tambah PM tambah C sama dengan 0. Sekarang kalau kita tengok kepada equation ni, dia punya A tu nilai value dia 1. Okay, so A ni value dia 1. So sekarang ni equation ni akan jadi M kuasa 2 tambah 6M tambah 13 sama dengan 0. Okay. Okay, bila kita dah dapat dah buat characteristic equation ni, kemudian kita boleh solve lah equation ini. Equation ni menggunakan calculator kita dan kita akan dapatlah equation kita, solution kita sebagai M sama dengan minus 3 tambah tolak 2I. Okay, so kalau kita tengok kepada bentuk roots ni, okay, dia ada kompleks, jawapan kompleks. So general solution untuk equation ni adalah general solution adalah berapa? So sekarang differentiation adalah based on T, so dia adalah YT sama dengan exponential minus 3T darab dengan
A cosine 2T tambah B sin 2T. Okay. So sekarang dalam soalan diberikan initial condition. So kita boleh dapat value A dan P. Okay. So sekarang kita nak determine the value of A and B. So tadi kita diberikan initial condition y0 sama dengan 1, y'0 pun sama dengan 1. So kita guna first initial condition tu. Okay, untuk sekarang kita dah ada yt. So kita boleh cari value ketika y0 equals to 1 dulu. Okay. Okay, so daripada sini kita akan dapat yt. Okay, kita kata dia sama dengan 1. So exponential minus 3 ni dia akan jadi exponential kuasa kosong. So 1. So tak payah tulis lah. Okay. Ataupun nak tulis pun boleh lah, jadi exponential kuasa kosong. Okay, supaya nampak kan. So yang dalam bracket ni pula A cosine 2T. 2 darab kosong. So A cosine 0 kan. Okay, kosong tambah dengan B sin 0 jugalah. Okay. So value ni untuk cosine 0 value dia 1 kan. Untuk sin 0 pula value dia kosong. So kita akan dapat A sama dengan 1. Okay, so sekarang kita dah dapat A. So next kita nak cari B. Okay, tapi sebelum tu sekarang ni equation YT tadi tu kita boleh ubahlah sikit sebab kita dah dapat value A. So sekarang YT tadi tu dah jadi YT sama dengan exponential minus 3T. Okay, disebabkan A tadi 1, so sekarang A tu tak ada 1, so tinggal cosine 2T tambah dengan B sin 2T. Okay, so dari equation yang baru kita dapat ni pula, selepas masukkan initial condition value, kita boleh cari differentiation untuk YT ni lah. Okay, so YT Y kita guna warna lain lah, nampak sikit. Okay, Y prime T sama dengan exponential minus 3T. Okay, ini cosine, kalau kita differentiate akan jadi minus sin. Ini ada 2 kat sini, so kita bawa ke depan 2, so akan jadi minus 2 sin 2T. So yang ni pula B, tapi ada 2, kita bawa ke depan 2B cosine 2T. Okay. Then kita differentiate untuk exponential ni pula, so ada tanda minus, so kat depan dia minus 3 exponential minus 3T darab dengan, kita salin balik je yang dalam bracket tu, cosine 2T tambah B sin 2T. Senang kan? Buat pelan-pelan, tak payah kalut-kalut, saya bagi masa lama, senang nak bila buat recorded video ni, senang nak kita nak buat revision. Okay, so sekarang kita dah dapat Y prime T.
So dah dapat y prime t ni, kita masukkanlah value initial condition tadi untuk y prime 0 sama dengan 1 tadi. Kita dapat mula tadi. Okay? Okay, so macam mana kalau kita masukkan value tu? Okay, kalau kita masukkan value tu y prime 0 sama dengan 1. So y prime t tu kita jadikan dia 1. Okay, lepas tu jadi exponential 0 lah. Okay, darab dengan minus 2 sin 0 tambah dengan 2p cosine 0 tolak dengan 3 exponential 0 darab dengan cosine 0. Ni dah sangat-sangat tulisan tambah p sin 0. Okay, so dari sini kita akan dapat 2b tolak 3 sama dengan 1. So finally akan dapat value p adalah 2. So bila dah dapat value p sama dengan 2, kita masukkan balik ke dalam equation yt tadi ni. Okay, equation yt ni kita masukkan nilai p pula. Tadi kita masukkan nilai a, sekarang kita ada value p, kita masukkan nilai p pula. Okay, kita tulis baik pula. Okay, so sekarang yt akan jadi apa? Okay, so yt akan jadi exponential minus 3t cosine 2t tambah dengan 2 sin 2t. So kita dah dapatlah equation of motion untuk this dampened vibrating spring. Sama je kan, simple je, cuma kita masukkan ayat lebih sikit, dia pening sikit dalam soalan tu. Dan you kena carilah mana-mana dia punya important important item, important info yang diberikan tu. Okay, you kumpul and then you solve. Okay, so next kita nak cari frekuensi. Okay. Okay, sekarang kalau kita nak cari frekuensi pula. Okay, frekuensi untuk oscillation for this dampened free vibrations. Okay, so frekuensi F kita boleh dapat daripada omega per 2 pi. Okay, then so omega per 2 pi, so 2 per 2 pi, so kita akan dapat 1 per pi. Okay, so kita dapat frekuensi. So kalau, and then lagi satu, kita nak describe motion apabila time t tu dah besar sangat, dah lama sangat. Okay, dah lama dah spring tu berayun, okay, infinity. So kita nak tengok motion as t dah lama sangat beraya kan, dah menghampiri infinity. So pada ketika itu y tadi, kita punya equation dah dapat tadi kan, yt, y akan menghampiri kosong. So bermakna amplitude untuk oscillation tu semakin berkurangan lah. Okay,
Okey. Okey, sekarang kita tengok contoh yang lain pula. Okey. So sekarang kita tengok contoh di mana value B tu tak ada. Okey, B kosong apa tadi? Kalau B sama dengan kosong. Okey, B sama kosong maknanya undampened. Okey, and then kalau FT tu ada value selain daripada kosong, itu adalah forced vibration. Okey, so kita cuba soalan ni, and then diberikan juga dalam contoh ni omega bersamaan dengan square root K over M, dan initial condition pun diberikan. Okay, kita cuba solve. Okay, kita cuba solve soalan ni. Okay, sama dengan contoh yang tadi juga. So first of all kita kena cari characteristic equation lah. Okay, characteristic equation. So macam mana sekarang? So value A tu 1 kan? 1 pula. Berapa? Value dia adalah M. Okay. Okay, so M. Sekarang, so characteristic equation biasa kita pakai AM kuasa 2 tambah BM tambah C sama dengan kosong kan? So, untuk ni kita tengok, kita katakan, kita jadikan yang selama kita panggil AM kuasa 2 tu, kita akan jadi dia M tu jadi ganti dengan lambda. Okay, so A tu dah jadi M lah kan? So sekarang ni characteristic equation kita M lambda kuasa 2 tambah K sama dengan 5 sin omega T. Okay, macam mana? Ini adalah salah, sepatutnya kena tulis kita solve untuk homogeneous equation berkata FT. Okay, so kalau tak sampai sudah lah, susah nak buat kan solution. So kita kena samakan dengan kosong sebab kita nak solve homogeneous equation dulu. Okay, so daripada sini gunakan calculator, kita akan dapat value. Alah, yang ni tak payah pakai calculator lah sebab dia dalam bentuk huruf-huruf sahaja kan. So daripada sini kita akan dapat lambda sama dengan tambah tolak K M dengan I. So sama juga dengan tambah tolak omega I. Okay, so homogeneous solution kita boleh dapat lah homogeneous solution. Kita akan dapat Y H T. H tu untuk homogeneous lah. Okay, so alpha tu kosong, so tak ada exponential kat depan. So equation ni akan jadi A cosine omega T tambah B sin omega T. Senang kan? Okay. Okay, tadi diberikan FT, force vibrationnya diberikan sebagai 5 sin omega over 2 T kan? Okay. Jadi, apabila kita tengok FT ni, kita tengok bentuk FT tu macam mana. So, and then kita rujuk kepada table untuk particular integral untuk mendapatkan YP. Okay. So, sekarang base kepada FT tu, kita katakan first kali di mana R sama dengan kosong dululah. Okay. So, T kuasa kosong. So, sama dengan 1. Y P T akan jadi D. D apa? Bentuk sama yang ni, omega over 2T ni sama. D cosine omega over 2T
ditambah dengan E sin omega over 2T. Okey. Bila dah dapat ni, kita kena dapat YPT ni, kita kena compare dengan YHT tadi. Okey, kita compare, kita tengok. Okey, ada tak terms dalam equation yang nombor 2 ni dalam equation nombor 1? Tak ada kan, sebab kalau you tengok cosine dengan sin ni, dia punya value tu yang atas ni untuk equation 1 omega je, yang bawah ni omega over 2. So tak ada. So kita boleh terus guna YPT kita baru decide tadi. So bila dah decide YPT, kita terus boleh cari differentiation of YPT. So sekarang Y prime T sama dengan minus omega then Y double prime PT pula kita boleh dapat, kita differentiate lagi sekali. Okay, sekarang kita dah dapat semua ni, dah dapat semua value ni, kita kena gantikan value yang ini, katakan Y prime T, Y double prime T ni sebagai equation nombor 3 lah. Okay, kita gantikan lah value YPT ni equation 2 and 3 ke dalam soalan kita tadi. Okay, soalan kita tadi apa? Saya buat. Okay, soalan kita tadi, okay, M D kuasa 2X per dt kuasa 2 tambah KY sama dengan 5 sin omega over 2T kan. So kita substitute ke dalam equation ni. Okay. Okay, bila kita substitute, okay, so kita dah masukkan nilai YP dan juga Y double prime P tu tadi ke dalam equation asal. So sekarang ni kita tengok berdasarkan coefficient yang sama in terms of given terms lah. Okay, so kita tengok. Okay, untuk terms sin omega over 2t, kita dapat bila kita dah kumpulkan yang sama terms, kita akan dapat last sekali, kita dapat E sama dengan 20 over K. Lepas tu kita tengok pula untuk cosine pula. Okay. Okay, sekarang tengok untuk terms cosine. Okay, kita dah kumpulkan semua terms untuk cosine tu. Okay, then kita dapat D. Okay. Jadi apabila kita substitute semua value yang kita dapat tadi, kita akan dapatlah YP T kita sebagai 20 sin omega 2T. Oh silap, jadi saya tertinggal 3 kat sini kalau kita kira. Jadi dot E adalah 20 per 3K. Okay, so finally kita akan dapat YPT ni 20 over 3K sin omega over 2T. Okay. So
So sekarang kita boleh combine lah untuk dapatkan YT tu. Kita general solution. Kita just combine YHT dengan YPT. Okay, YT adalah combination of YHT plus YPT. Okay, so kita dapat awal tadi A cosine omega T tambah B sin omega T tambah 20 over 3 T. Okay. So sekarang ni tadi dalam soalan kita diberikan initial condition. Okay. Okay, untuk first condition kita boleh masukkan ke dalam equation YT. Okay, dalam equation YT untuk initial condition Y 0 sama dengan 0 tadi. So kita akan dapat masukkan value ni. So kosong sama dengan A cosine kosong tambah B sin kosong tambah 20. Okay, sin kosong. So kita akan dapat A sama dengan kosong. So kita boleh masukkan value A sama dengan kosong ni ke dalam YT kita. So sekarang YT kita boleh jadikan sebagai B sin omega T tambah Okay, so bila dah dapat, dah masukkan value A tadi, so sekarang ni kita boleh buat differentiation of YT supaya kita boleh apply initial condition untuk Y prime 0 pula. Okay. Okay, kita dapat differentiation of Y prime T sekarang. Lepas kita masukkan value Y prime 0 tadi sama dengan kosong tu. So kita akan dapat kosong sama dengan B omega tambah 10 omega over 3K. Okay, so B kita boleh dapat sebagai so dari sini dah masuk semua value tu, A, B semua masuk. Finally kita akan dapat YT sama dengan okay, siap. Panjang lebar. Ini baru mechanical vibration. Sekejap lagi kita masuk kepada electric circuit pula. Okay. Okay, untuk RLC circuit pula, okay, equation dia lebih kurang je, cuma tukar dia punya terms je. Macam tadi kalau spring pakai lambda, pakai K, pakai P, pakai M. Okay. So sekarang ni kalau untuk RLC circuit, R untuk resistor, L untuk inductor, C untuk capacitor. So equation untuk RLC circuit tu diberikan oleh L di over dt tambah Ri tambah Q over C equals to ET. Okay. And then di mana I ni sama juga dengan differentiation of Q, differentiation of charge.
So kalau kita masukkan I sama dengan dq over dt ke dalam first equation ni, equation tadi ni, so akan dapat L d kuasa 2Q per dt kuasa 2 tambah R dq per dt tambah Q over C sama dengan ET. Okey. So sekarang saya dah tunjukkan equation untuk RLC circuit.